Projek pendigitalan penyiaran nasional ini merupakan agenda nasional. Melalui projek ini, kerajaan bakal meraih pulangan dividen digital dengan pelepasan spektrum yang digunapakai oleh penyiaran TV analog selama ini, dan spektrum tersebut akan diperuntukkan semula bagi tujuan perkhidmatan komunikasi moden yang lain seperti menambah baik rangkaian selular dan perkhidmatan jalur lebar mudah alih berkelajuan tinggi. Malaysia telah mensasarkan tarikh penutupan penyiaran TV analog pada Jun 2018. Perkhidmatan penyiaran My Freeview disediakan pada rakyat secara percuma tanpa perlu sebarang kos langganan bulanan. Keunikan projek ini ialah pemberian dekoder percuma pada isi rumah yang layak dari senarai penerima Bantuan Rakyat Satu Malaysia atau BRIM untuk mempercepat lagi proses migrasi dari analog ke digital ini. Kerajaan juga telah bersetuju untuk menyediakan sebanyak 2.2 juta set dekoder percuma lagi sebagai tambahan kepada 2 juta set dekoder percuma yang diperuntukkan oleh pihak MyTV, menjadikan keseluruhannya 4.2 juta dekoder percuma untuk isi rumah dalam senarai BRIM.